Okay. Wan, sini Wan. Okay, terima kasih. Ikut dah. Okay. Sini, sini, jauh. Sini, sini, sini. Cik, cik. Tak boleh. Ikut dia. Ikut dia. Saya kena naik balik. Oh. Media, minta balik dia, media. Dibenarkan masuk sampai lobi je. Okay. Masuk sekarang. Masuk. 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 Yang berbahagia, Datuk. InsyaAllah ada rezeki dapat jumpa dia. Assalamualaikum SPRM. Sini nak. Sini. Ah, terima kasih, how are you? Nampak berjalan dengan pegawai ni. Boleh masuk? Boleh. Thank you. Bye-bye.